Terima kasih kepada Datuk Pengurusi atas peluang yang diberikan untuk saya turut serta dalam perbahasan yang melibatkan Belanjawan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah. Pertama, saya nak ucapkan tanya kepada Kementerian ini, ini sebab Kementerian ini yang, yang mendapat peruntukan pembangunan yang kedua tertinggi sebanyak 7.78 bilion ringgit. Yang pertama KKI ini yang kedua dan saya harap saya yakin dengan ada peruntukan yang besar ini pembangunan di kawasan desa dan luar bandar akan bertambah baik. Perkara pertama yang saya nak sebutkan adalah berkenaan dengan butiran 00400 di bawah pendidikan awal kanak-kanak kemas. Kita tahu uh, tadika kemas antara tadika utama di negara kita selain daripada tadika pra di bawah KPM dan juga tadika perpaduan. Ini tiga tadika ni yang bagi saya memberikan peluang kepada anak-anak berusia 5 dan 6 tahun mendapat pendidikan perah sebab kalau kita hanya ke swasta tu dia pastinya akan membebankan ibu bapa daripada golongan B40 yang ya yang terpaksa menanggung belanja yang besar sebab tu ini ada keperluan untuk kita memperkasakan tadika kemas saya menyambut baik peruntukan kalau belanjawan sebelum ni hanya 19 juta sekarang ni 82 juta saya nak tanya berapa banyak tadika baru kemas akan didirikan di seluruh negara pada kali ini dan berapakah di parlimen rasa saya mohon ada sebab parlimen rasa ni untuk makluman dia antara dia atau antara, antara parlimen yang yang mana menyaksikan pertambahan penduduk yang paling drastik di Negeri Sembilan dengan banyak kawasan-kawasan perumahan baru jadi bila ada kawasan perumahan baru naik sudah tentunya penduduk bertambah dan keperluan tu pun bertambah jadi saya mohon jawapan daripada uh, pihak kerajaan dan sudah tentunya kita harap ia mempunyai tenaga kerja yang apa tenaga pengajar yang cukup. Jangan kita buka tadika tapi tak cukup lah, Nanti itu pun masalah. Jadi itu yang pertama. Perkara kedua yang saya nak sebutkan adalah puteran 02300 jalan-jalan luar bandar. Saya nampak lebih 2 bilion diperuntukkan untuk perkara ini sangat baik dan saya nak tanya bagaimana agihan dia. Adakah kontraktor untuk ataupun agihannya dilakukan oleh uh, pihak pejabat uh, tanah dan pejabat tanah dan daerah di setiap tempat. Boleh tak saya cadangkan macam ni? Kita memberikan ataupun kita menyerahkan sebahagian daripada kuasa ni kepada JPKK yang dilantik. Sebab JPKK ni dia yang paling tahu apa yang berlaku di kampung dia. Kalau setakat turap jalan nak lah katakan, dia bukan struktur bina bangunan dan sebagainya. Biar JPKK yang lantik orang kampung sendiri. Kontraktor dari kampung tu sendiri. Biar kita apa kontraktor di desa di kampung tu walaupun kontraktor kecil mendapat projek daripada limpahan ni itu yang saya mohon pertimbangkan oleh pihak kerajaan perkara ketiga adalah berkenaan dengan butiran 050600 elaun untuk jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK walaupun paling merasa selalu orang anggap di kawasan bandar tapi saya ada 25 JPKK juga untuk kampung tradisi. Jadi saya mohon supaya saya nampak peruntukan dia 247 juta sama macam tahun lepas. Jadi maknanya allowance tu pun kekal sama. Cuma saya nak tanya di sini. Masih ada kampung yang mana digabungkan beberapa kampung jadi satu JPKK. Boleh tak kerajaan melalui pejabat daerah di daerah masing-masing supaya lebih atau tersusun dan lebih kata orang apa? Uh, penduduk lebih mudah sekiranya kita wujudkan setiap JPKK di setiap kampung biar bilangan dia bertambah supaya kebajikan hak uh, ewa tempatan komuniti setempat diberikan perhatian yang lebih jadi mohon uh, uh, pertimbangan dari kerajaan perkara keempat yang saya nak sebutkan adalah berkenaan dengan putiran 02001 di bawah tajuk bekalan air luar bandar semenanjung saya nampak ada satu pertambahan uh, peluntukan belanjawan sebelum ni 68 juta sekarang 100, 134 juta sangat baik. Saya mohon secara spesifik ada dua dua tiga kampung di kawasan saya di bawah uh, parlimen dun labu Khasnya macam kampung pelegong, kampung kering. Dia hadapi masalah paai air yang lama. Dan setiap kali kalau bekalan air berlaku gangguan bekalan air, apabila bekalan dipulihkan, dia di hujung tu. Dia yang paling lambat. Katakannya sekarang ni Waktu sekarang bekalan dipulihkan. Dia mungkin dapat bekalan air 24 jam selepas ini. Jadi kita bayangkan. Ia sangat bagi saya tak adil untuk penduduk. Jadi boleh tak secara spesifik saluran uh, air untuk kampung Pelegong, kampung Kering di Dun Labu Parlimen Rasa diberikan perhatian di bawah tajuk ni. Dan perkara terakhir Datuk Pengusi yang saya nak sebutkan adalah berkenaan dengan puteran 01100 iaitu Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakwa. Saya nampak ada lonjakan peruntukan untuk pembangunan masyarakat orang asli satu yang sangat baik dan untuk makluman semua untuk makluman kerajaan di bawah Padi Merasa ada dua kampung orang asli, Kampung Sibe dan Kampung Teke. Yang bagi saya saya harapkan saya sebut secara terbuka supaya kedua-dua kampung ni mendapat sebahagian ya Uh, limpahan daripada peruntukan tersebut sebab ada keperluan untuk kita tambah baik infra tempatan tak kira jalan ataupun uh, surau dia ke barai raya ke perkara sebegini supaya diberikan peluang dan juga sebuah sekolah sekolah kebangsaan kampung teke dalam kampung orang asli yang hampir keseluruhan muridnya uh, dia tak ramai dalam 100 lebih kurang uh, adalah orang asli tempatan. So mohon ditambah baik uh, kemudahan di sana. Jadi itu saja yang saya sempat sebutkan beberapa perkara ini. Terima kasih kepada Datuk Pengusi. Terima kasih Muhammad Rasah.